Inka. We love him. We gave him a video. Maybe they just got. They get tea out, Jamie. They let it get more. Men will be a civil, civil one. Something that's a look. I'm only getting me out. So then when you need to know, they do get out, no? Of course, all up. I tell you, I take someone, I'm not taking someone out, because I told you that all the way, because I don't know. You don't know, eh? Kena nak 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 tunggu nak tunggu dulu. Tunggu beri ke sana di. Oh, dausong, dausong yang ni mah. Beri ke sana boleh. Aje dia aje dia. Jadi ke beri dia dalam beberapa ke sana ke sana. Lisu dah, ni dah, lima tu dah. Mama ini tiap buat dia yang ni nama. Macam yang ni nama dia. Dua nyawa nama kat. Dua nyawa nama kat. Aje kalau lisu sama aku. Jadi beberapa ke sana ke sana lisu sama aku ke sana lisu. Baiklah, mudah-mudahan jangan bila, no? Saya juga bongkar.